Yo guys, it's me Dan Skimmer, dan hari ni aku akan main game Vehicle Tycoon with all my boys out here, Master and Flix. So, hello? Hello, yeah. Yes. Yes, go. Okay, let's go guys. Thanos is back. Yeah, he's back with another video. Jom, spawn kereta dulu. Joystick. Yes. Ciao lu, assalamualaikum. Eh, tadi. Close spot. Tekanlah kereta kat belakang kanan sekali tu. Ha, semua kena bayar. Oh ni, free up. Ha. Cek nak unlock, dia kata kat dealership. Ha, kau nampak gambar bumi tu? Nanti aku ajar. Real betul. So guys, kita nak naik kereta. Ui, tak payah langgar doh, mister. Lawa warna hijau sesuai. Kan. Kejap. I mean kau kan sejauh kan. Aliens. Aku lupa dah cakap dia ni Team Alpha. So yeah. Ni weh, kat sini weh. Kau pergi kat kereta kau nak beli tu. Yang free kan. Ni. Hello. Oh. Oh yeah. Oh, unlock kat dealership. Mana kereta tu? Lah, kau kena tu weh. Kejap. Tu beli tak. Beli tanah dulu. Aku dah cakap, palap. I'm new. Suara kau tak kuat sangat ah. Okay. Jom. Sini kau beli tanah. Beli tanah. Aku ada RM0. Beli je lah. Free kan? Free. Aduh. Yo, ni tak. Okay dah. Beli kereta. Beli kereta. Nanti kau baru kau dapat. Mana dapat duit? Dia tunggu dia macam berapa, kalau kau bawa kereta jauh-jauh nanti dia akan naik duit sendiri. Asal warna kuning, kau nak kereta merah. Kau boleh tukar warna. Tak apa, kau tekan car dulu. Kau keluar dari sana. Keluar. Oh, haa lah. Keluar sana, tekan apa cars. Atau kau spawn lah. Saya speed 1, 2, 3. Dah. Apa biru ni? Tukar warna kat atas sekali tu, gambar chat tu. Aku tukar warna merah. Hijau, cantik. Let's mana gambar chat? Atas sekali. Tak ada gambar chat pun. Oh, ada ni kat atas sekali. Yeah, I said. Atas sekali. Dah ada? You need 28 Robux. Thank you. Kita orang free. Dah. Let's go. Okay, oh, lawa. Yes. Wait, jom lah, Riz. Riz, jom. Macam nak exit? Dah. Okay. Weh, kalau Flix race dengan kita orang, confirm kat belakang. Ui. Let's go. Ui. Aku buat kereta lain. Weh. Okay, ikut aku. Kurang bawah. Aku leader. Sure. Aku guna komputer, so senang lah. Macam nak gerakkan ke kiri ke kanan? Mana kau? Bila-bila. Ha? Mana kau? Macam nak gerak kiri, kanan, kanan, kiri. Kau guna phone ke komputer? Phone lah, aku nak ada komputer. Lah. Macam mana? Entuk. Kenapa? Kau ke depan, kau ke kiri sikit. Dah tu dah boleh. Kenapa macam mana aku? Macam ni. Okay. Pandai-pandai lah. Gitu. Aku gerakkan pakai kamera aku je. Kuasam tel. Aku gerak pakai kamera aku. Memang aku dek. Pandai muka. Aku cek pakai kamera aku. Wey, apa jadi dengan kita? Sengit dia slow gila. Tak ada. Aku okey. Okey. Reverse. Aduh. Okay dah. Tak boleh. Kena keluar agak lah. Sudah. Kering. Kita jom. Video aku 4,000 lah. Weh, dah kat air dah. Dah maju. jom lah race. Baru pun. Ikut aku. Mana kau kan? Ni. Punya susah race, kau nak pusing kau. Weh, race. Jalan straight lah. Susah hidup ni. Okay, race sini. Susah mana korang? Woi! Kau gelap apa? Woi! Mana korang? Kau gelap apa? Kat sini. Bam!
Gom. Ui, gua aja. Aduh. Chat. Aku bawa kau je lah. Jalan straight, jalan straight. Nombor jalan straight. Ah, sini. Dari sini sampai straight sana. Aduh, sorry. Weh, dah kenapa? Sorry guys. Tersentuh. No. Mikey. Ya. Yeah. So, yeah. Uish. Aku dah record 5 minit ni. Cepat-cepat. Sebelah habis. Okay, sini. Nombor. Satu. Straight out, straight. Nah, satu. Dua. Tiga. Lah, macam ni je ke nak gerak pakai joystick? Yelah, yeah. Kau pakai apa? Pakai screen. Aku pakai screen. Papa smart gila, wey. Aku jalan straight, aku macam gerak screen ke tepi, pandang kiri, pandang kanan. Benda, bah. Eh, sini lah, sini. Race, sini. Mana? Tak, mana master sekarang ni? Ya, aku pasti nak. Ini sama ni. Ha. Mana? Ha. Ni tadi. Weh, macam ni? Entahlah. Tak, master. Kau. Master kat mana? Dekat track lumba. Oh, track lumba. Weh, kau nampak bumi tu? Weh, flip. Ha? Kau nampak bumi tu? Kau tekan atau kau apa? Dah pergi ke race track? Tak ada. Ada. Ada gas station dengan restoran. Ah, dekat tepi tu rest apa panggil dia, rest track. Oh, rest track. Okey. Jom. Ya. Cepat weh sebelum start. Weh, kereta aku. Tadi saya lepas pun. No, kereta aku. Kau keluar. Kau kena keluar dari kereta dulu. Keluar pula. Okey dah. Oh, main vehicle tycoon eh. Yo, what up? Yo, what up? Aku... Weh, dah ada 4 group pula. Eh, cepat lah. Spawn kereta nak race dah ni. Go! Wow, ciao lu. Sekejap. Cepat lah. Sini ya. Cepat lah spawn kereta, kau buat apa? Aku nak beli Viva. Wow, Viva. Apa kereta aku ni? Cantik lah kereta kau. Kereta kau cantik. Yelah tu. Ya, right. Okay, satu. Dua. Tiga. Let's go. Ye, yeah, cantik. Woo, cantik. Siapa kena tinggal lu. Cantiknya. Aduh, kesian. Weh, aku crash. Yes. Asal aku tak boleh gerak. Weh, sampai tu kita talk dululah, kesian. Nampak ni. Ui. Dah laju. Okay, aku datang. Ha, cepat lah weh. Kau tak kesian dia ni. Jangan kali. Weh, cepat weh. Cepat weh. Kalahkan master. Dia kereta payah laju. Weh. Tak ada. Aduh. Flip, kau okay lah flip. Dah teruk, bye. Okay, tu. Woi. Haa. Minta aku jual lomba tau. Aduh, kesian lah. Go. Menang. Weh, lepas ni aku nak ending video aku tau sebab dah 8 minit dah. Aku menang. Wow. Aku menang lagi. Mana korang? Eh, okay. Mungkin dah boleh kata King Ray. Tak, tu cukup lagi. Tak, korang kan ada ni? Dekat sini lah. Sini lah? Okay, sekejap aku cari je tempat sini. Ah, sini lah. Okay. Okay, dalam map dekat neraka. Wow. Dekat neraka eh. Tak ada lembat. Okay guys, itu je lah video pada ni. Jangan lupa subscribe, like, share and... Make sure to subscribe, official. Ya, bye. Yeah, and yeah, bye. Bye.